kalau boleh DAP jangan turunlah berkempen sebab majoriti di negeri adalah orang Melayu. So pada pandangan Datuk sendiri sebagai pemimpin, saya tengok macam inilah. Ini Malaysia ni, kita dah tak boleh asing-asing kan orang Melayu, orang Cina, orang India, mana boleh asing. Tak boleh asing. Saya bagi saya tu jalanlah macam biasa. So boleh lah. Rakyat Malaysia, rakyat Malaysia. Okay. Thank you.